Hai, Assalamualaikum semua. Hari ni jom kita buat muffin vanilla yang sangat simple. Okey, nak buat muffin ni senang saja. Kita campur semua bahan. Lepas tu kita bakar. Dah siap, dah boleh makan. Sekejap je. Lepas tu kita tak payah guna sebarang mesin, tak payah guna mixer. Okey, muffin ni dia beza sikit dengan cupcake sebab dia agak kasar. Dekat bahagian luar tu nampak macam garing dan sedikit keras ataupun crispy dekat luar. Tapi dekat bahagian dalam dia masih lagi moist. Kalau cupcake pula sama macam kek. Itu lembut, gebu. Cuma ni dalam bentuk cup yang kecil. Muffin dia lain sikit. Okey, jom kita buat muffin vanilla. Okey, bahan utama dia ialah 300 gram Vivo Golden Battery. Okey, ni saya simpan dekat luar je. Vivo Golden Battery ni bila nak guna saya cuma cedok saja dan kita timbang jumlah yang kita nak guna. Okey, kemudian kita cairkan butter campuran ni menggunakan api yang kecil sahaja. Okey, kalau nak guna microwave pun boleh, tak jadi masalah. Okey, lepas kita cairkan butter ni ataupun margarin ni, kita biarkan sampai dia sejuk sepenuhnya sebelum kita guna untuk buat muffin. Bahan seterusnya ialah 250 gram tepung kek. Sukatan cawannya anggaran 2 cawan dan tambah 1 sudu besar membukit. Okey, kemudian kita tambah 1 sudu kecil baking powder dan setengah sudu kecil baking soda. Kemudian kita ayak semua bahan-bahan ni. Kemudian kita masukkan 1 cawan gula caster ataupun 200 gram. Lepas tu kita gaul semua bahan-bahan kering ni. Kita gaul guna hand whisk ni. Seterusnya kita masukkan bahan-bahan basah pula, iaitu 250 gram telur. Yang ni kita timbang tanpa kulit ataupun 5 biji telur grade B. Okey, telur tu kalau nak pukul sedikit sebelum masukkan ke dalam tepung pun boleh. Tapi saya masuk terus macam tu je sambil kita kacau dengan adunan tepung. Okey, seterusnya saya masukkan 1 sudu kecil esen vanila. Kemudian kita kacau sebentar. Okey, ni tak payah sepati pun tak apa. Kita boleh terus masukkan 300 gram Vivo Golden Battery yang kita telah cairkan tadi. Dan pastikan butter ni dah sejuk tau sebelum kita masukkan ke dalam adunan. Okey, lepas tu kita gaul je sampai sebati. Ni tips penting, jangan terlebih gaul tau. Nanti kita punya muffin ni akan kering. Seterusnya masukkan coklat chips. Okey, yang lebih tu kita akan guna untuk hiasan. Seterusnya masukkan 30 gram cranberries kering. Kemudian kita gaul sekadar dia bercampur sahaja. Okey, jangan terlebih gaul tau, nanti coklat chips tu cair. Sediakan muffin tray dan juga saffron cut. Saya guna saiz S. Okey, pastikan oven kita dah dipanaskan terlebih dahulu sebelum kita mula membakar muffin. Okey, kemudian kita isikan adunan muffin tadi lebih kurang 3/4 cup sahaja. Sebab muffin ni akan naik tau, dia akan naik membukit. Okey, lepas tu kita letakkan coklat chips untuk hiasan. Kita bakar muffin ni dalam oven suhu 175 darjah Celsius selama lebih kurang 20 minit. Ini bergantung kepada jenis dan oven masing-masing. Okay, sebab saya guna saiz kecil je, jadi lebih kurang 20 minit tu dia dah masak. Ini dia hasilnya muffin vanilla kita yang telah pun siap dibakar. Okey, kita tengok dia naik membukit. Nampak macam garing, agak keras sikit dan kasar di bahagian luar. Lepas tu kita nampak dia akan merekah sedikit crack lah dekat bahagian atas. Walaupun nampak kasar dia punya tekstur bahagian luar tu, tapi dekat dalam dia tu memang moist dan sangat sedap. Ini sangat sesuai kalau buat untuk minum petang.
Okey, bagi kawan-kawan yang nak cuba Vivo Golden Buttery ni, boleh dapatkan di kedai menjual peralatan kek yang berhampiran. Okey, terima kasih menonton. Selamat mencuba.